Di Indonesia, Sultan dan Raja tidak berperlembagaan, namun mereka diberi kuasa mengembangkan adat dan budaya. Malah gelaran mereka diiktiraf dari segi sejarah dan undang-undang bagi memastikan budaya dan adat tidak dipinggirkan. Perhimpunan lebih bersifat penyatuan dan silaturahim diadakan. Ikuti laporan Nur Afiza Azmi sewaktu ke Jakarta baru-baru ini. Bertempat di Karaton Sangsana Utama Jakarta, Majlis Menobatkan Raja dan Sultan Nusantara diadakan. Majlis ini menghimpunkan 17 Sultan dan 50 Raja seluruh Indonesia termasuk waris Kesultanan Jambi, Palembang, Demak, Pagaruyung, Siak dan Indragiri. Perhimpunan kali ke-7 ini dipengerusikan oleh Sri Sultan Noto Proto Nusantara yang juga pengatur serta penasihat Sultan dan Raja Nusantara. Majlis turut diserikan dengan penyampaian anugerah darjah kebesaran kepada 100 delegasi dari Malaysia termasuk kerabat dari Selangor dan Kelantan. Ya, mudah-mudahan semuanya bisa menyatu dalam satu kesatuan dan kebersamaan, tidak ada rasa ujub, sombong, takabur, bangga diri, karena semuanya ini adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Pada majlis kali ini, persembahan tarian tradisional dan alunan alat muzik dari Bengkulu diketengahkan. Paluan atasa dan dol dimainkan bagi menyambut ketibaan Raja dan Sultan. Tetamu juga dihiburkan dengan alunan lagu tradisional Bengkulu. Turut hadir Timbalan Menteri Pelancongan dan Ekonomi Kreatif Indonesia Sabta Niwandar serta 4 calon presiden bagi Pilihan Raya Umum April ini, termasuk bekas Menteri Pertahanan dan Keselamatan Tan Sri Jeneral Wiranto SH. Saya rasa seperti harus ada berkelanjutan ya. Kenapa ya? Apa yang Pak Rumah pandang ke arah hubungan Indonesia-Malaysia terutamanya dari segi budaya? Ya, kita kan sudah ada yang namanya Asian Economic Community, kemudian ada AFTA, ada WTO, ya, artinya dalam konteks liberalisasi ekonomi, begitu juga ada liberalisasi tenaga kerja profesional, dan saya rasa event-event seperti ini lebih menguatkan lagi hubungan kita dalam untuk kepentingan kerjasama dalam berbagai aspek kehidupan. Bukan hanya ekonomi, tapi juga politik, budaya, dan sebagainya. Raja di Indonesia fungsinya sebagai penjaga budaya. Oleh sebab itu kami melalui budaya-budaya inilah berkomunikasi antar bangsa Asia Tenggara atau ASEAN, dan teristimewa adalah Malaysia sebagai saudara terdekat di dalam kawasan ASEAN, dan saya yakin Malaysia dengan Indonesia itulah sesungguhnya inti daripada ASEAN, dan dua bangsa ini mempunyai bahasa yang mirip yang sama. Menerusi penyatuan ini, pemimpin tertinggi terus memperkasakan dan menyebarkan budaya dan adat agar dapat diwarisi oleh generasi akan datang. Pada perhimpunan kali ini, agenda masih sama seperti perhimpunan sebelum ini, iaitu mengutamakan usaha dalam memartabatkan aspek keturunan, budaya dan juga kaum. Dan apa yang penting pada perhimpunan kali ini adalah mencari jawapan apakah kesan dan impak positif yang dapat diperolehi daripada perhimpunan ini agar dapat membantu raja-raja dan sultan-sultan menangani masalah ketegangan kaum. Bukan sahaja di Indonesia, malah di seantero Nusantara. Nur Afiza Azmi, Jakarta, Indonesia untuk Berita TV9.